Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni Kak Lin nak ajar sikit macam mana cara nak daftar Forever Business Owner ataupun kita nak daftar for FBO baru kita. Okey, so first thing yang korang kena buat, korang pergi website Forever, type je FBO login tu akan keluar lah. So, type, okey, so kita dah masuk website Forever Living. FBO ni sebagai stand for Forever Business Owner. Okey. So kat bawah tu nampak tak dia ada to become a FBO, click here. So korang kena tekan tu. Okey. Okey. Dia masuk. Loading ni kadang-kadang lambat juga. Okey, so kita tekan retail shop. Okey, macam kita nak beli starter kit dekat center kan. So kita tekan retail shop. Ni kita nak beli starter kit dulu. Okey, so belah kiri kita ada literature, you tekan literature. Okey, kita ada pilihan English, Chinese dan Malay. So tekan Malay. Okey. Apa? So kita add to cart. Korang boleh buat pilihan lah, kalau nak English boleh select English. Okey. Kalau nak Chinese, select Chinese. Okay, so sekarang ni kita tengok belah kanan, kita dah ada harga RM105. Ni termasuk postage tau. Okay, so tekan check out. Okay, bawah, scroll ke bawah. Ha, korang akan nampak dah appear satu unit. So ini masukkan nombor ID. Ha, macam kat dia ni, nombor ID dah ada dah ni. So kita masukkan nombor ID. So check out. Okay, so check nama betul atau tidak. Okay, continue back to check out. Okay, ini the most important thing part is kita continue as a guest sebab dia baru first time kan. So, kita nak beli untuk orang baru. First name kita letak nama dia, letak nama. Macam untuk orang letak nama Siti, come on. Untuk Aminah, letak je nama Aminah. Lepas tu address, letak je Siti, Perak, letak dulu Perak, contoh lah ni contoh eh. 0400 phone number 016 0479 75, contoh email, masuk lah azalin.com, contoh ok, azalin.com. Okay, so continue je. Okay, continue. So kat sini dia ada dua pilihan, sama ada korang nak menggunakan kad kredit ataupun debit card, ataupun korang boleh guna bank transfer. Okay, macam kali Kak Lin selalu guna bank transfer lah. Okay, ataupun Kak Lin guna, kadang-kadang Kak Lin guna JomPay. Okay, so klik JomPay, korang continue je. Kat sini Kak Lin tak boleh nak continue sebab nanti dia akan update dalam sistem. Okay, so apa yang Kak Lin buat, okay, bila kita dah continue last kali tu, dia akan keluar satu receipt macam ni. Okay, so receipt ni korang screenshot. Okay, sebab nanti kita nak email. Okay, yang kedua, korang dah screenshot ni, lepas tu korang masuk website, website Maybank ataupun CIMB Bank, tak kisah, korang boleh gunakan JomPay. Okay, kalau dah guna JomPay, Kak Lin lagi prefer JomPay sebab lagi senang. Okay, JomPay, korang masuk reference 1 ID korang yang membeli tu, reference 2 nombor telefon korang, korang masuk. So transfer ke JomPay 7914, itu nombor kod untuk Forever Living. Okay, settle satu part. Okay, lepas tu dah siap ni, continue. Okay, so ni Kak Lin dah settle sampai sini. Siap tu, screenshot dah tadi, dah bayar kan. Lepas tu kita masuk balik FBO login tadi. Okay, so tekan balik to become FBO, click here. Okay, okay, kat sini. Kat sini baru korang isi detail dia. Macam kita beli counter, kita beli starter kit. Ni kita isi borang dia lah macam tu. Okay, so kita purchase. Tadi kita purchase starter kit. Proceed je benda ni sebab kita dah bayar kan. Kat sini kita nak keluarkan dia punya info. Kat sini kita nak masukkan dia punya detail sebenarnya. So kita next.
So option satu, korang masukkan lah nombor ID korang. Korang masukkan nombor ID. Itulah kan. Okay. Okay, so dah masuk. Okay, keluar nombor ID kat Lin. Okay, kalau salah, change sponsor. Okay, personal information ni, korang kena letak nama orang tadi tu. Contoh macam tadi Kak Lin dah buat nama Siti contoh kan. So dia dah keluar lah automatic semua benda yang ada dalam tu contoh. So IC letaklah IC siapa. So next. Okay. So address. Masuk address. Jadi kita masuk address apa? Masukkan address sampai last kali verify. Okay, so last kali dia ada perkataan sampai kad kredit. So kad kredit tu cancel je sebab kita dah buat pembayaran jumpa. Okay, lepas tu settle dua-dua part ni. Apa yang kita kena buat? Kita kena emailkan. Okay, so email dekat join@forever.net.my. Korang kena hantarkan empat benda. Satu, korang kena hantarkan receipt jumpa tadi tu. Lepas tu yang kedua, korang kena hantarkan bank statement. Page depan tu je. Sebab kita sebab dalam ni nanti dia akan suruh korang isi nombor bank. Nombor bank dengan my preference ni. Salah kat link dekat my preference. Dia tak boleh proses sebab kat link tak isi kan. So nanti isi bank bank tu. So bank statement ni hantar sebab dia nak betul nombor bank ni nak matchingkan dengan ni. Dia takut kita salah kan. That's why kena hantar. Lepas tu hantar sekali IC page depan. Lepas tu hantarkan korang punya yang MYS tadi tu. Bukti invoice korang tadi. Ingat tak? Yang ni. Yang ni. Okay, yang ni. Okay, kalau korang perasan ni ada web on the number, MYS ni. Okay. So, dah hantar. Detail nak tulis apa? Tuliskan kindly refer as per attachment. Okay, order number. Order number tadi yang Kak Lin tunjuk tadi, MYS tu. Nama dia siapa? Lepas tu, telefon dia. Lepas tu, payment reference number ni dekat receipt jumpa tadi tu. Lepas tu, amount RM105. So, korang submit benda ni dan korang akan tunggu daripada Forever Living. Dia akan reply dekat owner punya email. Okay, dekat owner punya email, dia akan bagi ID dan password. So, boleh login dan membeli barang macam biasa. Okay? Okay, semoga bermanfaat kongsian video Kak Lin hari ini. Assalamualaikum.